kita ni, ya, hari ni kita baik, dengar kuliah ni baik, ni baik semua ni, tengok muka muslimah bercahaya, wajah-wajah Al-Quran ada nur Quran di wajah puan-puan. Allahu Akbar. Nak dengar ustaz, ustaz tadi Ustaz Mahdi Makjoy ajar, ijazahkan Allah, ilmu-ilmu tu kita dah baca banyak kali, ada cahaya di wajah kita. Tapi tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, eh, dah baik ni, balik rumah kan, suami pun tanya, yang lambat balik hari ni, ha, bukan macam abang duduk rumah membongkang. Dengan muslimat, dengan para ustaz baik akhlak, tapi dengan suami, kunci syurga kita, kita tengking dia. Macam mana tak tengking ustaz? Jangan, tu kunci syurga kita, biar baik dia. Ha, jangan mengeluh, eh, muslimat yang telah kematian suami, sebut dia alhamdulillah. Sebab apa? Kita dah tak payah derhaka pada siapa pun. Ha, kalau suami meninggal dunia, alhamdulillah. Mudah-mudahan lepas ni balik, jangan, jangan. Tuan-tuan dan puan-puan, ringkas. Hijrah, Nabi ajar supaya kita tidak berhijrah daripada jahat, daripada baik ke jahat. Nabi ajar satu doa. Doa ni ada 12. 12 dia punya kaedah. Tapi Nabi paling banyak baca, sahabat kata, aku selalu dengar Rasulullah SAW baca doa ini. Dan Nabi, dalam hidup Nabi ada dua doa yang Nabi baca paling banyak. Yang pertama, Rabbana atina fid dunya hasanah, sampai habis. Nombor dua, ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Dia ada 12 cara baca, tapi ini yang Nabi paling banyak baca. Kejap-kejap bila Nabi rasa ujian tu terlalu berat, Nabi kata, ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Baca. Ha, yang tuan-tuan baca jamak tu pun boleh juga, tak ada masalah. Tu riwayat yang lain, tak ada masalah. Tapi ini pendek, kena amalkan. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau boleh sebelum beri salam, jadikan amalan. Ya muqallibal qulub, sabit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Pun boleh juga, sebab dia ada hadis. Tapi Nabi paling banyak baca, ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik. Lebih pendek dan ringkas. Terus lagi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebab kita kena minta doa pada Allah yang membolak-balikkan hati kita, supaya hati kita kekal atas agama ini.